Dia sana mai sini, longgar saya lagi mau lari. Longgar luar, keluar. Wande, mana boleh mai sini? Wande lagi baca. Itulah sebuah video memaparkan pertelingkahan antara dua individu melibatkan seorang pemandu wanita dan penunggang motosikal yang juga warga emas. Pertelingkahan bermula apabila seorang warga emas dikatakan sengaja menunggang motosikal secara melawan arus hingga terlanggar sebuah kereta. Biarpun telah melakukan kesalahan, namun warga emas tersebut langsung tidak mahu meminta maaf ataupun membayar ganti rugi. Lu baru si salah. Ini salah tau. Dia tengok one way saja ini orang. Dia sana mai sini longgar saya lagi mau lari. Longgar luar keluar. Wei, cengal. Longgar luar. One way sini boleh mai ya? Boleh mai sini tak? Tak apa, lepak. Lu ke lepak lu eh, ada apa wa mia? Ah, lu lepak lu, lepak wa. Lu bawa wa cek ka. Eh, si lu tu lah, wa mentai lah. Wa boleh kap siapa ke lepak? Ah, lu tahu ke lepak lah, wa lepak pun lah. Wa lepak pun lepak lu. Lai lah. Lu main kau lah. Wa mia. Mana boleh mai sini, wa mia lagi macam apa? Lu kalau kau mentai lah. Lu kalau tengok jalan lagi. Lu kalau lang jauh lang tu. Wa mia lu ke lai mana? Okay, okay, lu ke lai. Ha. Lu gau, lu gau. Lu boleh gau. Lu gau lah. One way lagi macam ini yo. Oh, kau tak nak gau. Yang mau tak ada lagi mau cakap. Ayo. Oh,